Antara paparan menarik hari ini. Hadi tak ada modal kalau berbaik dengan Anwar. Larangan masuk pelabuhan isyarat jelas Malaysia tak iktiraf Israel. Bersatu dakwa kerajaan Anwar rasuah. Heret Takiyuddin ke Jawatakuasa Keistimewaan Parlimen. Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said mengumumkan pihaknya akan menjalankan kajian menyeluruh dengan sesi libat urus membabitkan pemegang taruh dalam usaha memperkasa undang-undang untuk membanteras jenayah dalam talian. Katanya kerajaan perpaduan melalui bahagian hal ehwal undang-undang dan Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional akan menjalankan satu kajian menyeluruh termasuk kajian perbandingan dan konsultasi awam dibuat dalam tempoh 3 bulan mulai Januari 2024 dengan kerjasama bersama ahli akademik di Universiti Tempatan agar satu keputusan dasar jelas berhubung dengan pindaan kepada perundangan yang sedia ada dan penggubalan undang-undang yang baru mengenai prosedur dan kuasa bagi menangani aktiviti jenayah dalam talian secara komprehensif. Undang-undang yang lebih menyeluruh diperlukan dalam keadaan kes jenayah dalam talian menyebabkan kerugian yang besar. Setakat 30 November tahun ini, jumlah kerugian akibat jenayah dalam talian ialah RM173,339,234.73. Sebanyak 8,213 kertas siasatan dibuka oleh NFCC, PDRM, SKM dan BNM. Keputusan kerajaan melarang kapal Israel memasuki Malaysia memberi isyarat jelas bahawa negara ini tidak mengiktiraf rejim Zionis itu dan tidak akan bersokongkol dalam usaha membantunya dari segi ekonomi. Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil berkata, keputusan tersebut adalah selari dengan dasar kerajaan selama ini yang memberi penegasan mengenai beberapa isu melibatkan Israel. Fahmi berkata langkah kerajaan membatalkan keputusan terdahulu pada 2002 dan 2005 yang membenarkan ZIM iaitu syarikat perkapalan berbangkalan di Israel memasuki Malaysia dengan mesta-mata, menunjukkan keutamaan negara dalam memperjuangkan nasib penduduk Gaza. Terdahulu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, berkuat kuasa serta-merta syarikat perkapalan berpangkalan di Israel, kapal yang menggunakan bendera rejim Zionis serta kapal dalam perjalanan ke negara itu dilarang memasuki atau memuatkan kargo di mana-mana pelabuhan Malaysia. Perdana Menteri berkata sekatan itu adalah tindak balas terhadap perbuatan Israel yang mengetepikan prinsip asas kemanusiaan serta melanggar undang-undang antarabangsa menerusi pembantaian dan kekejaman berterusan terhadap warga Palestin. Fahmi juga berkata sekatan itu dijangka tidak menjejaskan operasi dari segi perkapalan dan penggunaan pelabuhan. Katanya saya tidak ada angka spesifik berapa peratus daripada syarikat yang memasuki pelabuhan kita destinasinya ke Israel, tetapi saya percaya jumlahnya tidak terlalu besar. Penganalisis politik berpandangan ada agenda politik berlindung di sebalik tindakan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang yang didakwa menolak usaha pendamaian dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Azmi Hassan daripada Akademi Nusantara berkata, pemimpin PAS itu bimbang hilang senjatanya untuk terus menyerang menggunakan agama dan bangsa jika beliau menerima perlawanan damai untuk berbaik-baik dengan Anwar. Katanya kalau pendamaian itu disambung, habislah senjata PAS kerana itu modal politik mereka. Penolakan pendamaian hari itu amat mengecewakan, tetapi ia amat difahami kerana ada agenda-agenda politik di belakangnya. Hadi didakwa menolak usaha pendamaian dengan Anwar digerakkan Ikhwanul Muslim 2 bulan selepas penubuhan kerajaan perpaduan tahun lalu. Sumber berkata usaha itu dibuat melalui wakilnya dari Qatar bertujuan memperkuatkan suara pemimpin Islam di peringkat antarabangsa. Lebih-lebih lagi memandangkan kedua-duanya daripada aliran ahli sunnah wal jamaah. Wakilnya dikatakan datang melobi ke Malaysia sebanyak 2 kali untuk mempertemukan Anwar dan Hadi bagi rundingan damai namun gagal. Dalam pada itu, Azmi berkata PAS mendapat sokongan pengundi Melayu kerana parti itu menggambarkan hanya mereka boleh mempertahankan agama dan kepentingan orang Melayu berbanding kerajaan perpaduan diketuai Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Sementara itu, seorang lagi penganalisis politik Muhammad Yusuf Kasim pula berpandangan Hadi sepatutnya berdamai dengan Anwar demi kepentingan Islam dan Melayu di Malaysia. Katanya serangan yang bukan-bukan akan memburukkan lagi hubungan. Katanya perpaduan di kalangan umat Islam amat diperlukan demi kemajuan dan kesejahteraan rakyat di Malaysia dan di peringkat global. Naib Ketua Pemuda Amanah Zul Hazmi Hassan menyela kenyataan bekas Ketua Sayap itu, Hasnul Zulkarnain Abdul Munaim yang mendakwa ada suara dalam kalangan ahli yang mahu Presiden Amanah ditukar menjelang pemilihan parti akhir bulan ini. Zul Hazmi menyifatkan kenyataan Hasnul sebagai fiksyen dan menegaskan semua ahli Amanah tahu bahawa jawatan Presiden tidak dipertandingkan tetapi dipilih secara konsensus oleh 27 orang jawatan kuasa yang diundi perwakilan. Katanya ahli amanah tidak bodoh dan tahu jawatan presiden tidak dipertandingkan, maka cakap-cakap konon ada arus mahu menukar presiden hanya fiksyen yang direka-reka. Hasnul menyifatkan Presiden Amanah Muhammad Sabu tiada visi yang jelas apabila menyeru pemuda parti itu agar menjalinkan kerjasama dan memperkuatkan UMNO bagi meraih sokongan rakyat di negeri pembangkang. Katanya agak pelik kenyataan ini, kena perkukuhkan UMNO yang memang diketahui punyai jutaan keahlian dari ribuan cawangan. Patutlah dalam kalangan ahli amanah makin kuat arus mahu tukar presiden, visi tidak jelas. Muhammad berkata pemuda amanah perlu bekerjasama dengan pemuda UMNO untuk meningkatkan sokongan di negeri-negeri yang ditakbir pembangkang sebagai usaha untuk memulihkan kedudukan PH dan BN di sana. Katanya untuk kita bertapak kembali di Kelantan dan Terengganu khususnya, kita perlu bekerja erat dan kuat supaya UMNO kembali kuat. Tak pernah saya cakap nak minta UMNO kuat, tetapi ini fakta. Sebab itu kebersamaan kita antara PH, UMNO, BN di negeri-negeri ini perlu diusahakan secara bersungguh-sungguh. Mengulas selanjut, Zul Hazmi berkata, Muhammad membuat saranan itu demi menyekat pengaruh pembangkang selain menekankan semangat perpaduan bagi menghadapi PRU-16 terutama di Kelantan dan Terengganu. Katanya amanah berkawan bukan dengan melemahkan tetapi saling membantu memperkuatkan parti masing-masing, memperkukuhkan kerjasama dan menarik kembali sokongan rakyat demi menentang penunggang agama dan kaum secara melampau kerana tamatkan kuasa. Visi Presiden Amanah jelas tetapi bekas Ketua Pemuda Hasnul gagal faham atau pura-pura tak faham serta mengada-adakan cerita konon ada ahli yang mahu tukar presiden. Dia turut menempelak Hasnul yang juga bekas Adun Titik Serong dengan berkata dia tidak perlu belagak baik setelah keluar daripada Amanah. Katanya mungkin dia sudah lupa dosa pengkhianatannya. Namun tidak kami, sekurang-kurangnya Presiden terbukti di tawar bulan dan bintang supaya mengkhianat, tetapi sejarah tercatat yang dia memilih prinsip dan bukannya menangis di depan pagar pemimpin Bersatu. Veteran DAP Lim Kit Siang menggesa pemimpin PAS Takiyuddin Hassan dirujuk kepada jawatan kuasa keistimewaan Parlimen kerana menyifatkan kenyataan berhubung Perdana Menteri bukan Melayu sebagai naratif beracun. Lim juga menggesa Setiausaha Agung PAS itu memohon maaf dan menarik balik kenyataannya. Katanya Takiyuddin harus dirujuk kepada jawatan kuasa keistimewaan untuk melihat sama ada dia telah melanggar sumpahnya sebagai ahli parlimen untuk memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaan. Dengan menyifatkan bahawa kenyataan PN bukan Melayu adalah naratif beracun yang berisiko menimbulkan ketidakharmonian, adakah Takiyuddin mengatakan bahawa perlembagaan persekutuan dan rukun negara adalah dokumen yang memecah belahkan dan menghasut? Takiyuddin sebelum ini menggesa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menghentikan naratif beracun DAP. Ini selepas ini membangkitkan kemungkinan seorang bukan Melayu menjadi Perdana Menteri dan pengurusi DAP wilayah persekutuan Tan Kok Wai mencadangkan untuk mengembalikan semula pilihan raya majlis tempatan di Kuala Lumpur. Sementara itu, Lim bertanya sama ada Takiyuddin akan bercadang untuk menjadikan PAS sebuah parti yang lebih sederhana. Katanya adakah PAS akan mengikis ekstremisnya dan menjadi parti Islam yang sederhana selaras dengan perlembagaan Malaysia dan Malaysia sebagai sebuah negara yang berbilang kaum, agama, budaya dan peradaban. Polis telah menyoal Lim selepas membangkitkan kemungkinan seorang bukan Melayu dilantik sebagai Perdana Menteri. Mengenai cadangan pilihan raya tempatan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa berkata, terdapat lebih banyak perkara asas yang perlu diutamakan terlebih dahulu. Aktivis dari Bersatu membuat laporan polis atas dakwaan berlaku rasuah melibatkan jutaan ringgit untuk mendapatkan projek tempatan banjir. Ahli Jawatan Kuasa Penerangan Bersatu, Badrul Hisham Shaharin atau lebih dikenali sebagai nama Cikgu Bad atau lebih dikenali dengan nama Cikgu Bad mendakwa ia menyebabkan kos projek meningkat dengan tinggi. Dia berkata pada November tahun lalu, kerajaan membatalkan kontrak untuk projek tempatan banjir bernilai RM7 bilion yang dilaporkan diberi menerusi rundingan terus oleh pentadbiran sebelumnya dan akan menilainya semula. Projek itu adalah sebahagian daripada peruntukan RM15 bilion untuk menangani banjir. Badrul mendakwa walaupun penilaian semula dikatakan untuk mengurangkan kos, peruntukan untuk projek tempatan banjir telah meningkat kepada RM16 bilion. Katanya kos naik kerana dia pihak terlibat kena bayar rasuah. Dia mendakwa rasuah diberikan dalam bentuk bayaran rundingan yang akan disalurkan menerusi firman guaman kepada penerima yang mencurigakan. Dalam hantaran di media sosial, dia mendakwa antara penerima adalah proksi kepada menteri dipercayai merujuk kepada Menteri Sumber Asli, Alam Sekitar dan Kelas Tarian Alam Nik Nazmi Nik Ahmad. Dakwanya lagi salah seorang penerima adalah pemandu yang bekerja di sebuah pihak berkuasa tempatan di Selangor, manakala satu lagi penerima adalah syarikat kosmetik. Dia mendakwa pemandu itu turut terlibat dalam sebuah projek hospital. Sementara itu, satu lagi dokumen yang dipetik Badrul adalah surat daripada Nik Nazmi kepada Anwar Ibrahim yang bocor pada April lalu. Dia mendakwa surat itu menunjukkan Nik Nazmi meminta Anwar meluluskan tender menerusi rundingan terus. Bagaimanapun, semakin mendapati tajuk surat itu sendiri menunjukkan ia berkaitan cadangan untuk satu tender terbuka bagi projek tempatan banjir. Pejabat Nik Nazmi telah membuat laporan polis berkenaan kebocoran surat itu pada Mei lalu. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Dalam TV dan pakai info terkini di Facebook serta YouTube di TV.